Salam sejahtera seluruh Malaysia. Terima kasih kerana bersama dalam channel ini. Sebelum kita mulakan berita ini, sila tekan butang subscribe dan tekan butang notifikasi untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Mari kita mulakan bersama-sama berita hangat pada hari ini. Terima kasih. Hai, hello, selamat malam. Kita teruskan berita terkini pastinya daripada bosku Najib Tun Razak. Katanya hapuskan syarat iSinar, rakyat bukan nak keluarkan semua wang KWSP, kata Najib Tun Razak. Walaupun ada arahan untuk menyuruh Datuk Seri Najib Tun Razak untuk berhenti daripada terus memberikan tekanan kepada kerajaan semasa, iaitu daripada Kerajaan Perikatan Nasional, berhubung dengan pengeluaran iSinar untuk wang simpanan pekerja ataupun KWSP, namun beliau tetap mahu untuk kerajaan menghapuskan segala syarat pengeluaran itu dengan segera. Bekas Perdana Menteri itu memberitahu dalam kenyataan di Facebook beliau bahawa pengeluaran iSinar perlu dibuat seperti mana Air Lestari. Katanya, siapa yang rasa mereka ada keperluan, biarlah mereka keluarkan sedikit duit jika mereka ada balance dalam akaun. Tambahnya lagi, bukan nak keluarkan semua pun, cuma sehingga 10,000 sahaja, katanya, yang memaklumkan ramai yang gembira kerana permohonan pengeluaran iSinar diluruskan. Meskipun begitu, ramai juga yang kecewa kerana gagal di dalam permohonan mereka untuk mendapatkan pengeluaran bagi akaun satu mereka untuk iSinar. Sekian berita, terima kasih, kita jumpa lagi, bye-bye, selamat malam.